tiba-tiba saja menjadi pembangkang. Terkejut juga. Sebelum ni sama, tiba-tiba jadi tak sama. Saya dah cakap banyak kali dalam isu federalisme, sepatutnya kita di empat buah negeri ini tidak dibeza-bezakan dengan negeri-negeri lain yang telah bersetuju menyerahkan sebahagian besar kuasa-kuasa kerajaan negeri ketika kita memasuki perjanjian pembentukan Malaysia pada tahun 1963. Sebahagian besar kuasa yang sedang dinikmati oleh kerajaan persekutuan adalah kuasa-kuasa kerajaan negeri yang diserahkan kepada persekutuan. Waktu itu kita serah begitu banyak kerana tuntutan dan kepentingan federal pada waktu itu ialah menghadapi ancaman dan sebagai negeri atau negara yang baru merdeka. Maka penyerahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nampak lepas serenda awal. Reti. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi ajmain. Yang dikasihi kanda saya yang amat berhormat Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar, Menteri Besar Negeri Terengganu. Yang berhormat mulia Tengku Seri Bijaya Raja Setiausaha Kerajaan Negeri Terengganu dan isteri. Yang berhormat Datuk Seri Haji Norizan Ghazali Setiausaha Kerajaan Negeri Kedah dan isteri. Yang berhormat Datuk Razli Cik Ani Penasihat Undang-Undang Negeri Terengganu dan isteri. Yang berhormat Datuk Nik Azhar Hakim Nik Mahmud Penasihat Undang-Undang Negeri Kedah. Yang berhormat Datuk Narastia Pegawai Kewangan Negeri Terengganu. Dan yang bahagia isteri, yang berhormat Datuk Haji Syed Khairul Anwar Syed Abidin, Pegawai Kewangan Negeri dan isteri. Senior saya yang berhormat Ustaz Arifin Rahman. Saya tak tahu macam mana dia jadi ustaz, dia mengaji sains komputer di USM. Tiba-tiba jadi ustaz. Dan isteri-isteri. Datuk Haji Fauzi Mustafa, Timbalan Setiausaha Kerajaan Pembangunan dan isteri. Yang berhormat Ahli-Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Terengganu. Yang berhormat Ahli-Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Kedah. Yang bahagia Datuk-Datuk, Datin-Datin, Ketua-Ketua Jabatan Pegawai Tadbir Negeri Terengganu dan Kedah. Hadirin hadirat sekalian. Pertama sekali saya rakamkan juta terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar Terengganu yang telah sudi untuk menjemput kita hadir pada malam ini menikmati jamuan makan malam kerajaan negeri di atas kunjungan yang telah tertangguh sekian lama. Sebenarnya saya cakap dengan Datuk Norizan ni lama lah nak pergi Terengganu ni. Tapi Alhamdulillah Allah izinkan pada tarikh ini. Saya dipahamkan Yang Amat Berhormat ada program dengan Bahduli Yang Mahmulia Tuanku Sultan besok. Jadi tak adalah waktu perlawanan bola sepak tu. Jadi satu excuse yang tidak dapat di apa-apakan lagi. Tuan-tuan sekalian, Terengganu agak amat dekat di hati saya kerana saya berkahwin dengan orang Terengganu. Isteri saya orang Besut, insyaAllah yang akan datang pun tidak jauh dari situlah. Acah je lah, bampin, melawak je. Sebelum ni banyak kali saya telah berkunjung kemari dan pegawai-pegawai saya pun bukanlah asing. Sebahagian besar ada hubungan kekeluargaan di Terengganu ini. Dan alangkah baiknya dalam pengurusan dan pentadbiran negeri, kedua-dua negeri yang secara sejarahnya adalah negeri Melayu tidak bersekutu di zaman Inggeris dapat menyatupadukan kekuatan masing-masing untuk saling bantu-membantu
untuk saling menguatkan negeri-negeri Melayu di Pantai Timur dan di Utara Semenanjung. Ada dua lagi negeri Melayu tidak bersekutu, Johor dan Kelantan. Kelantan sangat dekat dengan Terengganu ini. Kami di utara dekat dengan Perlis. Tapi ciri Perlis tidak sama dengan kita. Dia pakai pegawai federal, PTD, belain sikit lah. Tapi untuk negeri-negeri Melayu tidak bersekutu, saya yakin kita berkongsi kesamaan yang begitu banyak. Dan saya yakin ketebalan semangat para pegawai tadbir kedua-dua negeri adalah sama, menyintai negeri masing-masing. Dan saya harap kecintaan kita kepada negeri kita ini dapat dipupuk dan disemai dengan kerjasama yang lebih erat antara negeri Kedah dan negeri Terengganu. Sebagai sebuah kerajaan yang baru, tiba-tiba saja menjadi pembangkang. Terkejut juga. Sebelum ni sama, tiba-tiba jadi tak sama. Saya dah cakap banyak kali dalam isu federalisme, sepatutnya kita di empat buah negeri ini tidak dibeza-bezakan dengan negeri-negeri lain yang telah bersetuju menyerahkan sebahagian besar kuasa-kuasa kerajaan negeri ketika kita memasuki perjanjian pembentukan Malaysia pada tahun 1963. Sebahagian besar kuasa yang sedang dinikmati oleh kerajaan persekutuan adalah kuasa-kuasa kerajaan negeri yang diserahkan kepada persekutuan. Waktu itu kita serah begitu banyak kerana tuntutan dan kepentingan federal pada waktu itu ialah menghadapi ancaman dan sebagai negeri atau negara yang baru merdeka. Maka penyerahan pada waktu itu adalah untuk memastikan negeri-negeri dibantu sepenuhnya dalam sektor keselamatan dan pembangunan atas semangat kita yang baru merdeka daripada penjajahan. Setelah hampir 70 tahun, sepatutnya perkongsian kuasa itu diserah balik sebahagiannya kepada negeri-negeri. Ini semangat yang sedang ditiupkan oleh sebahagian daripada negeri-negeri yang membentuk Persekutuan Malaysia. Tidaklah menjadi hasrat kita untuk memisahkan diri, tetapi pemusatan kuasa kepada persekutuan sehingga menyesakkan nafas kita di negeri-negeri boleh diperkotak-katikkan atas alasan kita berbeza latar belakang. Ini sesuatu yang tidak sihat untuk sebuah federalisme, untuk sebuah persekutuan. Dengan demikianlah ketika ucapan titah merasmikan sidang DUN Negeri Kedah baru-baru ini, kebawah duli Yang Mulia Tuanku Sultan Kedah telah membangkitkan sejarah penyerahan kuasa negeri-negeri kepada persekutuan untuk sentiasa diingati, untuk sentiasa menjadi pedoman kepada persekutuan bagaimana harus melayani kepentingan dan keperluan negeri-negeri. Saya harap pertemuan Kedah dan Terengganu ini akan menyuntik ataupun menghasilkan satu titik bagaimana negeri-negeri harus berperanan dan berfungsi memberi reaksi dan respon kepada sikap menganaktirikan kerajaan yang berbeza latar belakang politik. Saya yakin Terengganu dan Kedah sama seperti kami di Kedah, tidak ada sedikit pun terdetik di hati kami untuk merasa berbeza, untuk merasa untuk tidak mematuhi apa sahaja kehendak dan keputusan yang dibuat di peringkat persekutuan. Saya yakin negeri-negeri lain pun sama. Tetapi alangkah baiknya kalau sikap yang ada di diri kita ini juga dikongsi oleh rakan-rakan dan sahabat kita yang memerintah di peringkat persekutuan. Alangkah baiknya begitu. Tuan-tuan sekalian, ada pantun. Pasal saya tahu lapar dah. Dari Kedah kami berkelana, singgah sebentar di Pasar Payang.
Kedah dan Terengganu seias kata bersama maju mencapai gemilang. Pulau Redang airnya jernih tapi tak sapi. Tasik Kenyir memukau pandangan. Hubungan erat bertambah kasih bersama maju melangkah ke hadapan. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.